Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala habibillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Allahumma rabbi syrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul uqdatan min alsinatina yafqahu aqwalana. Allahumma fakkihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma alhimna marashida umurina wa a'idna min syururi anfusina birahmatika ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Ahlan kepada sahabat-sahabat semua, apa khabar? Salam pertemuan dalam pertemuan KSN ataupun ianya memberi maksud ketahui sababun nuzul siri yang ke-9 bersama dengan saya Umar Aziz. Bersyukur Allah Subhanahu Wa Taala benarkan kita untuk bertemu lagi. Dan pada siri yang ke-9 ini kita nak membicarakan tentang satu ayat yang panjang juga, lebih kurang separuh muka surat, iaitu ayat yang ke-177 daripada surah yang kedua Al-Baqarah. Ianya berada pada ayat yang ke-27. Lalu pada ayat ini ada beberapa riwayat. Antara sebab kenapa turunnya ayat yang ke-177 daripada muka surat yang ke-77 ini, bahawa Qatadah dan Abul Aliyah berkata, pada waktu itu orang-orang Yahudi beribadah dengan menghadap ke arah barat, dan orang-orang Nasrani beribadah pada waktu itu menghadap ke arah timur. Maka Allah Subhanahu Wa Taala turunkan ayat berikut ini pada waktu itu nak menerangkan bahawa ibadah itu bukan sekadar menghadap ke arah yang tertentu, namun ibadah itu adalah namanya perbuatan-perbuatan berikut. Kebaikan itu adalah namanya perbuatan-perbuatan berikut. Lalu ianya dinukilkan oleh Imam At-Tabari dalam kitabnya dan oleh Ibnu Abi Hatim dalam kitabnya. Apakah ayat 177 ini? Firman Allah Subhanahu Wa Taala, "Laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-masyriqi wal maghrib." Laisa, bukanlah, albir, kebajikan itu, kebaikan itu, an, bahawa, tuwallu, kamu sekadar menghadapkan, wujuhakum, wajah-wajah kamu, qibala, ke arah, al-masyriq, timur, seperti mana itulah yang dilakukan oleh orang-orang Nasrani, wal maghrib, dan tidak pula ke arah barat seperti mana yang dilakukan oleh orang-orang Yahudi. Walakin, dan akan tetapi, albir, kebajikan itu, kebaikan itu adalah man, orang yang mana dia beriman. Lalu ini kebaikan. Kebaikan itu, kebajikan itu adalah apa? Adalah iman. Iman itu adalah kebajikan. Kebaikan itu adalah kepercayaan yang benar pada perkara-perkara yang berikut. Iman kepada apa? Billah, kepada Allah. Wal yaumil akhir, pada hari akhirat. Wal malaikah, beriman pada malaikat. Wal kitab, beriman kepada kitab-kitab yang telah diturunkan Allah. Wan nabiyyin, dan beriman pada para nabi. Lalu firman Allah, kebaikan dan kebajikan, albir itu adalah iman. Yang kedua, apakah kebajikan dan kebaikan itu? Wa ata, dan dia memberikan, al-mala, harta, ala hubbi, dalam keadaan dia mencintai hartanya. Diberikan kepada siapa harta itu? Diinfakkan kepada siapa? Kepada golongan-golongan berikut: zawil qurba, kepada ahli keluarganya, wal yatama, anak-anak yatim, wal masakin, orang miskin, wabnas sabil, para musafir yang terlantar dalam perjalanan, wasailin, orang-orang yang meminta-minta, wafir riqab, dan dalam memerdekakan para hamba. Dan ini adalah kebajikan. Lalu firman Allah, kebajikan itu bukan sekadar menghadap ke timur dan barat, tetapi kebajikan itu adalah iman yang benar. Kebajikan itu adalah menginfakkan harta dalam keadaan dia masih sayangkan harta. Yang ketiga, apakah kebajikan dan kebaikan itu? Firman Allah yang ketiga, wa aqama, dan dia mendirikan as-salah, akan salat. Itu yang ketiga. Yang keempat,
wa ata, dan dia menunaikan az-zakah, zakat. Yang kelima, wal mufun, dan dia memenuhi bi'ahdihim, terhadap janji-janji mereka, idza ahadu. Ini adalah 5 yang Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan. Ada lagi sebenarnya. Lalu kita ulang balik, apakah itu kebajikan? Man aman, beriman pada perkara-perkara yang Allah sebutkan. Wa atal mal, memberi harta dalam keadaan dia cintakan hartanya pada yang Allah sebutkan. Yang ketiga, mendirikan salat. Yang keempat, menunaikan zakat. Yang kelima, memenuhi akan janji. Ini semua kebajikan. Bukan sekadar itu, firman Allah yang keenam, wassabirin, dan orang-orang yang sabar, fil ba'sa, ketika mana berada dalam kesulitan, waddarra, dan ketika mana berada di dalam penderitaan, wahinal ba's, dan ketika mana dalam peperangan dia sabar. Lalu firman Allah, inilah golongan-golongan yang 6 ini, ulaikal ladzina sadaqu, mereka inilah orang-orang yang benar pada iman mereka, pada janji mereka, pada kata-kata mereka. Dan inilah sifat-sifat firman Allah, wa ulaika, dan mereka itulah al-muttaqun, golongan yang bertakwa. Lalu itulah terjemahan untuk ayat 177 pada muka surat yang ke-27, surah yang kedua Al-Baqarah. Lalu kita dah sebut dah tadi, apakah pada waktu itu dia punya sababun nuzul, ketika mana pada waktu itu orang Yahudi mengatakan kiblat dia yang betul, orang Nasrani mengatakan kiblat dia yang betul. Maka firman Allah, kebajikan dan kebaikan itu bukan sekadar menghadap ke arah yang tertentu, sama ada timur ataupun barat, tetapi inilah sifat-sifat kebaikan yang Allah suka, yang mula-mulanya adalah iman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, selain menginfakkan harta, mendirikan solat, menunaikan zakat, menyempurnakan janji dan sabar ketika mana diuji. Riwayat yang kedua berkenaan tentang kenapa ayat ini turun. Riwayat yang kedua adalah Qatadah berkata, diceritakan kepada kami bahawa ada seorang lelaki bertanya kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang apakah itu bir dan apakah itu kebajikan dan kebaikan. Maka Allah Subhanahu Wa Taala turunkan ayat yang ke-177 ini. Inilah dia kebajikan dan kebaikan. Lalu ini riwayat yang kedua berkenaan tentang sababun nuzul, sebab turunnya ayat 177 ini. Riwayat yang kedua ini ada dinukilkan oleh Imam Suyuti dalam kitab beliau Lubabun Nuqul. Riwayat yang ketiga, kenapakah ayat ini turun? Lalu cukup kita ambil 2 riwayat tersebut. Daripada sini, kalaulah kita perhatikan tadabburnya, kita perhatikan pengajaran dia, maka inilah kebajikan-kebajikan yang perlu kita ambil berat. Mula-mulanya adalah iman, kerana iman itu adalah asbab keredaan Allah. Orang yang berbuat baik tanpa iman, Allah akan balas kebaikannya di dunia, tetapi tidak ada bahagian padanya di hari akhirat. Yang menjadikan manusia mendapat ganjaran dunia dan akhirat atas amalan dia adalah iman. Sebab itu kebajikan yang pertama dasarnya adalah iman. Dan iman juga memberikan makna sepatutnya kita ikhlas kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kerana kita percaya pada Allah dan kita tidak mengharap sebarang ganjaran dan balasan daripada makhluk Allah. Yang kedua tadi kita belajar bahawa pada waktu itu albir itu adalah memberikan harta dalam keadaan dia cinta dan sayang. Perkataan wa'atal mal, memberikan harta, ala hubbih, dalam keadaan dia mencintai hartanya, dia sayang pada hartanya, dan itulah ketikanya manusia menjadi bakhil. Kalaulah manusia nak mati, dia bagi hartanya. Sebab itu Islam kata, syarak kata tidak. Bila berada dalam sakaratul maut, walaupun dia kata harta dia, tetapi yang boleh diluluskan untuk diberikan, sama ada pada bentuk wasiat, sama ada pada bentuk sedekah, sama ada pada bentuk hibah, hanya 1/3 sahaja. Tak boleh semua harta dia. Sebab pada waktu itu dia tak sayang harta. Dia pada waktu itu takutkan kematian dia. Lalu manusia itu yang terpuji, waktu dia sayang harta dia, dia bagi. Waktu dia sayang harta dia, dia beri. Maka itu sifat yang kedua, berikan kepada siapa? Yang kita nampak susunan pertama adalah zawil qurba, ahli keluarga.
ahli keluarga yang sepatutnya kita berikan, yang sepatutnya kita dahulukan berbanding daripada yang lain-lain. Itu adalah yang kedua. Sifat yang ketiga tadi adalah mendirikan solat, menjaga solat dengan sebaiknya. Kerana apakah kebaikan kalaulah seseorang itu tidak mengambil berat tentang solat dia? Maka itu adalah yang ketiga, mengambil berat tentang solat. Dan yang keempat, barulah datang yang wajib. Itulah perlu diambil berat kerana itu tanggungjawab. Wa ataz zakah, menunaikan zakat. Dan kita biasa nampak setiap kali Allah sebut zakat dan solat, Allah iringkan, nak tunjuk betapa pentingnya solat dan betapa pentingnya zakat. Maka itu perlu diambil berat kedua-duanya. Sifat yang kelima yang Allah sebut tentang albir di sini adalah memenuhi janji. Kita hidup pada zaman manusia suka berjanji, banyak berjanji, rajin berjanji, tetapi tidak mengambil berat untuk mengotakan janji. Padahal mengotakan janji itu adalah bir, itu adalah kebajikan, itu adalah kebaikan, itu adalah tanda orang-orang yang beriman. Maka janganlah kita berjanji tanpa dalam keadaan waktu itu kita tahu kita tidak akan menunaikannya. Dan yang keenam, pada waktu itu adalah bersabar. Ketika mana berada dalam penderitaan, berada dalam kesulitan, ketika berada di medan pertempuran, bersabar, kerana sabar ganjarannya adalah tidak terkira dan tidak terhitung. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kemudian firman Allah di hujung ayat, inilah orang-orang yang benar pada imannya, pada perkataannya, pada janjinya. Inilah orang-orang yang benar. Wa ulaika humul muttaqun, dan inilah juga sifat-sifat orang-orang yang bertakwa. Moga-moga bermanfaat KSN yang kali ini. Lalu mohon sahabat-sahabat yang kali pertama mungkin bersama dengan saya untuk join program-program kita yang lain, mohon jasa baik juga kepada yang kali pertama join ataupun yang belum join untuk join dalam Telegram channel Kuliah Umar Aziz dan join dan bantu share program-program kita yang lain. Terima kasih semua. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullahu khairah. Terima kasih semua.